Okey geng, kembali lagi dengan saya Adam daripada ASUS Tech. So, hari ni kita nak bincang tentang iPhone 8 dan juga iPhone 10. So, let's go. Okey, iPhone 8 dan juga iPhone 10. So, apa beza dia? Dalam video ni sebenarnya aku nak buat pembincangan sikit lah untuk siapa yang plan nak beli iPhone 8 ke, iPhone 10 ke, iPhone murah dan mampu milik lah orang kata pada tahun 2021 ni. Sebab apa? Sebab kedua-dua phone ni dah memang sangat-sangat murah lah kalau nak compare dengan iPhone terbaru. Harga dia memang boleh dipikir dan boleh didengar lah kalau compare dengan iPhone yang baru, iPhone 12. Okey, tanpa buang masa lagi, kita akan ceritakan beberapa kategori untuk kedua-dua phone ni. Macam biasa, kita akan cerita pasal harga dia, kemudian kita cerita pasal dia punya display, dia punya design, dia punya performance, bateri, kamera dan sebagainya lah. Tanpa buang masa lagi, jom kita start benda yang paling orang Malaysia ni pentingkan, iaitu harga dia. So, untuk harga dia, iPhone 8 ni sebenarnya adalah iPhone yang paling murah korang boleh dapatkan. Sebab apa? Untuk iPhone 8 yang 64GB macam yang aku pegang ni, korang boleh dapatkan pada tanda harga RM688 pun dah boleh dapat dah. Dalam 700 setengah lah lebih kurang. Dan paling mahal pun 800 lebih, RM838 macam tu kalau kau beli kat kedai cheaper. Manakala untuk iPhone 10 ni, korang boleh beli pada tanda harga RM1,300 dalam hingga RM1,500 bergantung pada saiz dia lah. So, beza harga dia tu macam double juga. Yang ni 600 lebih 700, yang ni 1,400 lah yang besar sikit saiz dia. Korang boleh beli dua iPhone 8 untuk satu iPhone 10 ni. Jadi, jom kita cerita sikit lah cost efektif dia. Sama ada iPhone 10 ni yang harga dia sekali ganda lebih mahal pada iPhone 8 ni berbaloi pada tahun 2001 ni, ataupun just angkat iPhone 8 saja. Jom kita sambung kepada bahagian design dia. So, overall design dia sebenarnya sama saja. Untuk build quality dia semua, dia belakang dia buat berkaca. Yang ni aku pakai casing sebab iPhone 10 yang kat tangan aku ni sebenarnya dah tak apa cantik. So, sebab tu aku pakai casing, sebab dah retak jatuh kan. So, dah retak. Tapi overall sebenarnya dia punya build body dia sama saja. Kalau korang perasan, dia punya design belakang dia sama. Size dia tu berbeza, memang nampak iPhone 10 lebih besar, cuma design dia beza dia adalah belakang dia ada kamera dua lah. Yang untuk iPhone 8 ni ada satu kamera sahaja. Untuk overall feel dia pun cuma beza dia kat sini, body dia dibuat pada stainless steel, yang ni dia buat daripada aluminium lah. So, stainless steel ni lebih keras dan patutnya lebih tahan asap lah. Tapi overall feel dia macam lebih kurang, kecuali bahagian depan dia sajalah. Sebab apa? Kat bahagian depan dia ni memang nampak beza, sebab iPhone 8 ni adalah design ikut iPhone yang lama. Macam contoh iPhone 6s aku yang dulu ni. So, kalau kita tengok sini macam copy paste je design dia. Memang sama serupa kecuali bahagian belakang dia lah. iPhone 8 ni nampak lebih best lah. So, ini iPhone 6s yang lama. Design dia sama macam iPhone 6s yang lama lah. So, kalau kita tengok iPhone 10 ni adalah design yang paling baru waktu tu, dan dia memang cantik lah kalau kita comparekan sekarang kan. Okay, so dah halang kita bahagian depan ni, jom kita cerita terus sikit pasal display dia. Okay, so untuk iPhone 8 ni, dia punya display adalah IPS LCD Retina display lah dipanggil. Yang untuk iPhone 10 pula dia bagi OLED punya display. So, obviously yang OLED punya display ni memang lebih cantik lah. Tapi dekat sini kat tangan aku ni, iPhone 10 ni dia pakai screen protector yang tak boleh nampak kat tepi tu, yang privacy tu. So, overall nampak kat sini memang nampak sama je actually. Kalau korang tengok sendiri pun memang nampak macam sama. Cuma kalau kita tengok tepi tak nampak lah. Sebab screen protector dekat iPhone 10 ni adalah screen protector yang privacy, yang tak nak kasi orang tengok tepi tu kan. Ya, memang kecerahan display untuk iPhone 10 memang lebih cantik lah kalau compare dengan iPhone 8. Tapi overall, kalau korang nak katakan dari segi real experience, daripada real life experience aku nak kata yang display itu sama saja bagi aku. Kecerahan dia ke, dia punya responsiveness dia semua sama sahaja pada pendapat aku lah. Tapi kalau korang nak bezakan dekat sini adalah dari segi full screen touch, dengan kita kat sini ada button lah dekat bahagian depan ni. So, kat sini kalau kita paling beza obvious dia sekali adalah untuk control panel dia, yang mana untuk iPhone 10 ni kita kena tarik pada atas, yang untuk iPhone 8 ni kita kena tarik pada bawah. Itu dari segi penggunaan perbezaan dia lah. Untuk notification sama saja, tarik pada atas, tapi untuk control panel saja beza dia. Dan yang obviously memang iPhone 10 ni display dia lebih besar, dan kalau untuk consume media lebih best lah. Kat sini iPhone 10 ni display dia dah rosak sikit, ada dead pixel lah kat bahagian tepi ni. So, kurang sikit lah. Tapi yelah, phone dah lama kan. Tapi nak cerita kat sini, display dia memang obviously iPhone 10 lebih cantik dan lebih lawa dan lebih, orang kata, besar lah compare dengan iPhone 8 ni. Tapi untuk mana mereka yang tak kisah tentang size display, yang tak kisah kecil pun kecil lah, aku rasa iPhone 8 ni pun dah ok. Sebab kalau kita tengok kat sebelah-sebelah ni, nampak macam serupa sajalah pada mata kasar kita kan. Ok, dah cerita pasal display, jom kita masuk sikit tentang performance dia. So, untuk performance dia, kalau korang nak tahu, sebenarnya kedua-dua iPhone ni pakai chip yang sama, iaitu
11 Bionic chip. Cuma beza dekat sini, iPhone 8 ni dia cuma dapat 2GB RAM, tapi iPhone 10 dia dapat 3GB RAM. So dari segi RAM dia memang iPhone 10 ni lebih baik lah kalau kita compare kan, sebab dia ada 3GB RAM, yang ni ada 2GB RAM. Tapi dari segi performance dia, dari segi snappiness dia semua, aku rasa lebih kurang je lah. Tapi kalau untuk main game, aku rasa iPhone 8 ni memang sangat-sangat tak sesuai untuk main game. Kalau compare dengan iPhone 10 ni, boleh lagi lah buat main game. Kalau iPhone 8 ni korang buat main game, memang kurang sikit lah. Satu, dia punya RAM tu memang dah kurang dah. Lagi satu, sebab bateri dia. Dah dalam kita cerita pasal bateri, jom kita masuk dalam sikit pasal bateri dia lah. So bateri yang dibekalkan untuk iPhone 8 ni adalah bateri yang kecil pada saiz 1821 mAh, manakala bateri untuk iPhone 10 diberikan hingga 2716 mAh. Charge kedua-duanya sama, 15W fast charging ada, dan kedua-duanya ada wireless charging korang boleh pakai lah. Tapi beza dia tu dekat 1000 mAh dekat iPhone 10 ni, dan iPhone 8 ni memang bateri dia kecil. Aku dah pakai iPhone 8 ni, memang aku rasa bateri dia kecil dan memang sangat-sangat tak sesuai untuk buat main game. So itu memang satu kekurangan untuk iPhone 8 ni dari segi bateri dia lah. Ok lah, dah cerita pasal bateri dia, jom kita cerita pasal benda yang penting juga untuk kita, iaitu dari segi kamera dia. Kalau macam korang tengok kat sini, kamera yang kedua-dua iPhone ni adalah sama sebenarnya, sebab kedua-dua pun ada 12 megapiksel main kamera bahagian belakang ni. Tapi iPhone 10 ni dia ada lebih satu, iaitu dia ada telephoto punya kamera 12 megapiksel lagi satu lah. So kat sini lebih dia untuk ambil gambar portrait lah. So kalau kita tengok kat sini pun, dia tak ada portrait dekat iPhone 8 ni. Kalau kita tengok iPhone 10, dia korang boleh tukar kepada portrait mode. Yang ni memang tak ada portrait mode pun, dia tulis dekat sini memang ada foto sahaja. So tak boleh nak ambil portrait sangat lah kalau pakai iPhone 8 ni. Tapi overall bagi aku sebenarnya kamera performance dia untuk kedua-dua phone ni sama sajalah. Beza dia, yang ni ada boleh ambil gambar portrait, yang ni tak boleh ambil gambar portrait sebab dia tak ada telephoto lens tu lah. Dari segi selfie kamera dia pula pun sama juga berbeza. Dia kedua-duanya ada 7 megapiksel selfie kamera, yang mana bagi pada pendapat aku biasa-biasa sajalah, tak adalah cantik sangat. Dia punya kamera punya selfie bahagian depan ni okey lah, tak adalah hebat sangat, tapi boleh lah digunakan lagi pada tahun 2021 ni. Tapi bukanlah kamera yang cantik lagi lah untuk selfie pada tahun 2021 ni. Dan overall sama sajalah dia punya quality dia dari segi video dan foto quality. Untuk bahagian depan sama, belakang pun lebih kurang sama, cuma dia ada telephoto dan boleh ambil portrait sahaja. So overall dia nak kata yang kamera untuk kedua-dua phone ni quality dia lebih kurang sama, cuma lebih untuk iPhone 10 ni korang boleh ambil gambar portrait lah lebih dia. So itulah sedikit sebanyak. Aku pun tak nak cerita panjang sangat pasal dalam video ni. Aku nak tunjukkan perbezaan yang paling ketara je, supaya mana mereka yang macam nak beli, fikir kan nak beli iPhone 10 ke iPhone 8 ke, yang mana kalau korang tengok dari segi keseluruhannya, dari segi video ni aku cakap ni, memang iPhone 10 ni lebih baik. Dari segi performance dia, yang RAM dia lebih besar 3GB, yang ni 2GB RAM. Dari segi display dia, yang ni OLED dan besar. Dari segi kamera dia ada extra satu kamera dengan portrait mode. Dari segi bateri dia yang lebih 1000 mAh, dan juga dari segi design dia yang paling latest punya design, compare yang ni outdated design dia lah. iPhone 10 menang lah kalau compare dengan iPhone 8 ni. Tapi dekat sini sebenarnya aku lebih prefer, kalau korang tanya aku, lebih prefer iPhone 8 ni untuk bajet berbaloinya untuk beli iPhone 8 ni. Kenapa? Sebab harga dia adalah harga yang sangat-sangat murah pada masa ni lah. Harga dia, korang bayangkan, harga dia RM700 saja korang boleh dapatkan satu iPhone 8 ni. Dan yang ni korang kena beli hingga RM1,200 hingga RM1,400. So beza dia separuh lah, double lah. Korang boleh beli dua iPhone 8 untuk satu iPhone 10. Tapi kalau mana mereka yang macam memang nakkan iPhone 10 ni, aku sebenarnya aku tak suggest ambil iPhone 10 untuk masa sekarang. Tapi kalau mana mereka yang memang bajet kurang dan nak beli iPhone, nak pakai iPhone yang masih boleh digunakan, aku suggest sangat pakai iPhone 8 ni. Cuma iPhone 8 ni bateri dia sajalah yang korang kena faham dia kurang. Yang lain semua overall lebih kurang sama. Display dia memang aku cakap OLED lebih cantik, tapi display pun yang ni pun cantik juga. Dari segi kamera sama saja bagi aku. Portrait tu bagi aku tak kisah sangat, aku tak perlu pun ambil gambar portrait. Dari segi display dia memang lebih kecil, tapi itulah, dia punya saiz pun kecil dan saiz dia lebih compact dan lebih selesa untuk bawa berjalan ke mana-mana. Dari segi performance dia, walaupun dia ada kurang 2GB RAM, tapi dari segi performance daily usage sebagai casual user tak ada masalah. Bateri dia memang kecil 1000 mAh, dan memang phone ni tak sesuai untuk main game. Kalau korang main game, kejap je lah tahan bateri tu. Memang bateri macam air, main sekejap satu game aku rasa dah tinggal sikit dah bateri. So aku memang tak main game pun dekat phone ni. So itu sajalah kekurangan dia. So overall bagi aku, untuk duit korang yang korang spend tu
700 ni lebih berbaloi lah compare dengan 1200 korang beli iPhone 10. Dan tapi kalau mana mereka yang macam nak beli iPhone 10, nak beli yang latest juga, aku tak saja beli iPhone 10 tapi suggest beli iPhone 10R ataupun iPhone 10s, yang mana dia punya kamera tu memang sangat-sangat jauh lebih beza, lebih cantik lah. Kalau korang nak tahu, korang check out video tentang iPhone 10R yang aku ada buat lah. So itulah sedikit sebanyak video ringkas saja untuk aku explain dengan korang apa perbezaan iPhone 8 dan juga iPhone 10. Okay guys, aku harap video ni menarik dan membantu, dan kalau video ni membantu, aku harap korang boleh bantu aku dengan cara tekan butang like dan subscribe dekat channel Askartek. Sekian, saya Adam daripada Askartek. Assalamualaikum dan salam sejahtera.